Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Selamat berpuasa bagi rakan-rakan yang beragama Islam. Dan hari ini kita digemparkan sekali lagi dengan pembongkaran kontroversi kekayaan anak-anak Tun Mahathir. Kita memang benar-benar nak tahu. Secara peribadi dan secara keseluruhannya masyarakat di Malaysia memang nak tahu sangat Berapa sebenarnya kekayaan Taikun-taikun yang ada di Malaysia ini Berapa sebenarnya kekayaan Keluarga Tun-Tun yang ada di Malaysia ini Khususnya kepada anak-anak Tun Mahathir Dan juga keluarga Tun Daim Zainuddin Kerana selepas SPRM memohon mereka membuat pengistiharan harta Nampaknya ada beberapa perkara yang dilihat oleh SPRM tidak telus, ada yang tidak diistiharkan. Contohnya dalam kes Daim dan keluarganya sudah didapati bahawa ada kegagalan pengistiharan harta. Jadi adakah kontroversi kekayaan anak-anak Tun Mahathir ini juga adalah sama seperti anak uh, keluarga Tun Daim Zainuddin dan terkini juga selepas kematian um, Tun Taib. Mahmud bekas um, ketua menteri dan juga TYT Sarawak ada gesaan supaya SPRM mohon supaya keluarga Alayurham Tun Taib membuat pengistiharan harta ada gesaan supaya diketahui berapa sebenarnya kekayaan keluarga Alayurham Tun Taib ini kontroversi kekayaan Mirzan dan Mozani anak-anak Mahathir Dua anak lelaki bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Muhammad Iaitu Mirzan dan Mozani Kini sedang disiasat oleh SPRM dan telah pun diarah Mengistiharkan harta mereka Namun demikian kita juga semua tahu Bahawa SPRM telah pun menggunakan budi bicara mereka untuk memberikan pelanjutan 30 hari lagi kepada kedua-dua anak mahadir ini untuk membuat pengisytiharan harta. Begitu baiknya SPRM sehingga mereka memberikan budi bicara 30 hari tambahan. Kedua-duanya diketahui aktif dalam dunia perniagaan dan terkenal mempunyai kekayaan yang besar. Tetapi bagaimana mereka meraih kekayaan dan berapa kekayaan sebenar mereka? Angkat tangan, tulis dalam ruangan komen, siapa yang nak tahu berapa sebenarnya kekayaan mereka ini. Kalau anda sama seperti saya, angkat tangan, tulis dalam ruangan komen, ya kami nak tahu cepat nyatakan. Dalam siri kini guide ini Malaysia kini menyemak semula perkara yang diketahui umum tentang kekayaan mereka dan kontroversi yang pernah dikaitkan dengan mereka. Soalan pertama, siapa Mirzan dan Mukzani? Mahadir dan isteri Dr. Siti Hasmah mempunyai empat anak kandung, yaitu Mirzan dan Mukzani adalah anak kedua dan ketiga masing-masing dengan Marina sebagai anak sulung dan Mukriz anak bungsu daripada empat anak mereka. Pasangan ini juga mempunyai tiga anak angkat, yaitu Melinda, Mazhar dan Mayzura. Ini yang ramai orang tak tahu bahawa Mahadir juga mempunyai tiga orang anak angkat, yaitu Melinda, Mazhar dan Mayzura. Menurut Bloomberg dan laman web alumni University of Pennsylvania, Mirzan pernah bekerja untuk bank pelaburan yang berpengkalan di Amerika Syarikat, iaitu Salomon Brothers dan kini merupakan pengasas dan ketua pegawai eksekutif syarikat pegangan pelaburan dan penasihat keuangan Malaysia Crescent Capital Sendrian Berhad. Dia memegang jawatan pengarah di beberapa syarikat awam dan swasta di Asia Tenggara termasuk penapis minyak terbesar Filipina Petron dan pengeluar elektronik atau elektrik tempatan Betamek. Dia juga merupakan bekas ketua pegawai eksekutif Konsortium Logistik Berhad atau KLB. Sementara itu, Forbes pernah menyenaraikan Mok Zani sebagai antara orang terkaya Malaysia. Beberapa kali sejak pada tahun 2007. Forbes meletakkannya sebagai kesembilan terkaya di Malaysia pada 2013 dengan kekayaan lebih RM4.22 bilion daripada industri minyak dan gas. Dia, mengesas, dia mengasaskan fabrikasi peralatan minyak kencana petroleum yang kemudiannya menjadi supra kencana petroleum berikutan penggabungannya dengan supra kris pada 2012 dan kini dikenali sebagai supra energy. Mokzani dilaporkan telah melepaskan pegangannya dalam supra kencana pada tahun akhir 2017. Perjalanan Mirzan pada tahun 1990-an, Asia Week menilai pegangan Mirzan dalam syarikat awam sahaja melebihi ES 880 juta. Pencapaian utamanya di Malaysia selepas pulang dari Amerika Syarikat adalah dalam konsortium perkapalan berhad KPB pendahulu KLB. Menurut penyata tahunan KLB pada tahun 1999, Mirzan berjaya meningkatkan perolehan KLB daripada 100 juta ringgit kepada pada tahun 1995 kepada 417 juta pada tahun 1996, lebih daripada 4 kali ganda perolehannya dalam masa hanya 1 tahun. Ia mencecah 730 juta pada kemuncaknya pada tahun 1997 menarik perhatian daripada pasaran domestik dan antarabangsa malangnya pengambilalihan dan pengembangan agresif syarikat itu meletakkannya di bawah tekanan hutang yang ketara dan ia terjejas teruk oleh permulaan krisis keuangan Asia 1997 liabilitinya meningkat kepada 400 juta ringgit. Sebagai sebahagian daripada tuntutan mahkamah yang berterusan, Menteri Kewangan pada masa itu iaitu Anwar Ibrahim mendakwa Mahadir telah cuba menyelamatkan beberapa syarikat yang mengalami masalah kewangan di tengah-tengah krisis termasuk KPB. Mahathir dikatakan kecewa apabila Anwar enggan dan bimbang tentang potensi memalukan jika perkara itu dibentangkan di parlimen untuk dibahaskan. Jadi, sebaliknya Mahathir didakwa mengenepikan kuasa Anwar dengan mengarahkan Petronas menyelamatkan KPB memandangkan syarikat minyak itu berada di bawah bidang kuasanya sebagai Perdana Menteri. Anak syarikat Petronas MISC Berhad membeli KPB dengan harga 220 juta Amerika Syarikat Dolar. Dalam autobiografinya, A Doctor in the House, Mahathir mempertahankan langkah itu berkata, Ia bukan cubaan bailout kerana Petronas membeli KPB pada harga rendah dan menjual beberapa kapal pengangkut kepada pada keuntungan yang lumayan apabila industri perkapalan pulih. Mirzan kekal sebagai pengerusi eksekutif KLB sehingga Ogos 2007. Manakala syarikat itu berkembang untuk dikenali sebagai Pos Logistik Berhad hari ini. Bagaimana dengan Mokzani? Bekas Perdana Menteri Najib Razak mendakwa bahawa Kencana Petroleum milik Mokzani memenangi lesen untuk mereka bentuk struktur luar pesisir daripada Petronas pada tahun 2002. Dakwaan itu dibuat pada tahun 2020 sebagai tindak balas kepada dakwaan Mahathir bahawa anak-anak Najib mendapat manfaat daripada kontrak kerajaan semasa menjadi Perdana Menteri. Sebaliknya, Mukzani juga menafikan dakwaan Najib dengan mengatakan bahawa Sapura Kencana Petroleum hanya ditubuhkan pada tahun 2012 selepas Mahathir berundur sebagai Perdana Menteri. Namun, bukti daripada penyata tahunan Kencana pada tahun 2011 mengesahkan bahawa Kencana Petroleum Berhad sebelum penggabungan dan penamaan semulanya sememangnya telah memperoleh kontrak Petronas pada tahun 2002 seperti yang tidak Najib Mokzani juga pernah mengetuai pengeluar gentian Optik Opcom Group yang diasaskan oleh adiknya Mukriz. Dalam tuntutan mahkamah, Anwar mendakwa Mokzani, Mirzan, Mukriz dan isteri Mukriz Nur Zieta Zakaria adalah pengarah syarikat itu pada tahun 1994 sehingga tahun 2021. Dia mendakwa dalam tempoh ini Mahathir telah menggunakan kedudukannya sebagai Perdana Menteri dan Menteri Keuangan untuk mempengaruhi keputusan Telekom Malaysia TM yang menjalankan rundingan terus dengan Opcom untuk pembekalan kabel gantian optik. Opkom juga menimbulkan persoalan selepas dianugerahkan kontrak bernilai RM 11.16 juta daripada TM hanya beberapa hari selepas pilihan raya umum ke-14 dan Mahathir mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri di bawah gabungan Pakatan Harapan. TM kemudian menjelaskan keputusan itu dibuat sebelum pilihan raya berikutan proses tender terbuka. Kemudian, apabila pelan gentian dan ketersambungan kebangsaan diumumkan pada tahun 2019, Harga saham Opcom melonjak di tengah-tengah spekulasi bahawa ia akan menjadi penerima utama projek itu. Menteri Komunikasi dan Multimedia pada masa itu Gobind Singh Dio kemudiannya menjelaskan bahawa Opcom tidak boleh membida kontrak itu kerana ia tidak mempunyai lesen yang berkaitan. Apa pula kata Mahadir? Mahadir telah lama menegaskan bahawa kekayaan anak-anaknya adalah hasil kerja keras mereka sendiri dan tidak ada kena mengena dengannya. Jika mereka kaya sekarang, ia adalah atas usaha mereka sendiri, kata Mahadir mereka berhak menjadi kaya yaitu jika mereka boleh menjadi kaya tetapi beberapa saudara saya miskin seperti tikus gereja katanya pada tahun 2018 semasa terbual dengan Asia Week pada 1998 dia menjawab dakwaan nepotisme dan korinisme dengan berkata kerajaan mesti membantu sektor swasta terutamanya syarikat milik Bumi Putra untuk membetulkan ketidakseimbangan ekonomi. Dia mencabar penemu ramah untuk beritahu saya mana-mana ahli perniagaan yang tidak rapat dengan kerajaan ini. Dalam tuntutan mahkamah dengan Anwar, Mahathir menuduh bekas anak didiknya sebagai pembohong yang tidak pernah menunjukkan bukti atas dakwaannya menyalahgunakan kuasa. Dia menegaskan bahawa Anwar sendiri memberitahu media pada Mac 1998 bahawa pembelian KPB oleh MISC bukanlah bail out tetapi keputusan perniagaan. Dia juga membantah bahawa Opcom jauh mendahului pesaingnya sebagai perintis dalam membekalkan kabel gentian optik di Malaysia dengan pelbagai pensijilan ISO untuk menunjukkannya. Malah kata Mahathir, Anwar telah mengakui bahawa TM sendiri telah mengeluarkan surat kepada Kementerian Kewangan untuk mengadakan rundingan terus dengan Opcom berhubung kontrak gantian optik itu. Sebelum kita berpisah, saya bacakan kepada anda dua komen daripada Malaysia Kini di ruangan Malaysia Kini untuk isu ini. Kata E197, hanya dua Perdana Menteri yang tidak korup iaitu Datu Sri Anwar Ibrahim dan Pakla merujuk kepada uh, Tun Abdullah Badawi. Kata beliau lagi yang seorang ini asyik menyalahkan DAP iaitu di, beliau merujuk kepada uh, Mahadir Muhammad Walhal semua pemimpin nombor satu Siapa kata beliau Kotaro Minami kata Mahadir ni memang Uh, suka tipu dan kaki resis paling besar dalam sejarah negara kata beliau lagi Saudara-saudara sekalian, apa pula komen anda untuk pembongkaran luar biasa kontroversi, kekayaan kontroversi Mirzan dan Moksani ini? Kita jumpa lagi, share video ini. Bye-bye.